بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Alhamdulillah tuan-tuan hadir mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama kita rafakkan rasa syukur kita kepada Allah Azza wa Jal, di atas ruang dan peluang yang telah Allah kurniakan kepada kita pada hari ini. Alhamdulillah. Dan sedar ataupun tidak, alhamdulillah kita telah pun sampai pada hari yang ke-12 Ramadan. Alhamdulillah. Dan kita doa kepada Allah Azza wa Jal, agar Allah Terus memberikan kekuatan kepada kita untuk terus kita meraih ganjaran-ganjaran pahala yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada bulan ini insya-Allah. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Pada tengah hari ini insya-Allah kita akan sambung lagi siri tadabbur Surah Luqman dan insya-Allah pada hari ini kita akan masuk pada ayat yang ke pada ayat yang ke 20 dan juga ayat yang ke 21 insya-Allah pada ayat yang ke 20 Allah Subhanahu wa taala berfirman alam tarau anna Allah sahhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard tidakkah kalian melihat sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menundukkan kepada kalian apa yang ada apa yang ada di langit dan juga apa yang ada di bumi wa asbara alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah dan Allah Subhanahu wa taala jugalah yang telah menyempurnakan kepada kalian nikmat-nikmat baik nikmat yang zahir dan juga nikmat yang batin wa minan nasi mayujadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabim munir sekalipun begitu ada di kalangan manusia yang berbantah-bantah tentang Allah Subhanahu wa taala tanpa ilmu, tanpa petunjuk dan tanpa kitab yang menerangi. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita pergi lebih lanjut berkaitan tentang tafsir ayat yang ke-20 ini, suka untuk saya nak flashback semula ayat-ayat sebelum daripada ini. Di mana ayat-ayat sebelum daripada ini Allah Subhanahu wa taala rakamkan kepada kita wasiat-wasiat yang sangat berharga daripada Luqman kepada anak dia. Di mana kalau kita lihat pada ayat yang ke-12 sehinggalah ayat yang ke-19, di sana terdapat begitu banyak wasiat-wasiat yang bernilai dan berharga yang diberikan oleh Luqman kepada anak dia. Bermula daripada wasiat supaya jangan sesekali mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wasiat agar birrul walidain buat baik kepada kedua orang tua. Bahkan kalaulah orang tua itu bukan muslim sekalipun, Allah Azza wa rakamkan wasiat Luqman kepada anak dia wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Kena berbuat baik kepada mereka berdua sekalipun mereka bukan dalam kalangan muslim. Kemudian Allah Subhanahu wa taala rakamkan lagi kepada kita wasiat Luqman antaranya Luqman memerintahkan kepada anak dia mewasiatkan kepada anak dia supaya mendirikan salat kemudian amar ma'ruf nahi mungkar bersabar di atas setiap musibah-musibah yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sehinggalah wasiat yang terakhir yang diberikan oleh Luqman kepada anak dia kata Luqman wala tusair khaddaka linnas wa ya anakku Jangan sesekali engkau berpaling muka kamu daripada manusia. Walatam shifil ardi maraha dan jangan berjalan di atas muka bumi ini dalam keadaan berbangga-bangga, sombong, bongkak, ego. Inna Allah la yuhibbu kulla fakhur. Karena Allah Subhanahu wa taala tak suka orang-orang yang sombong, orang yang bongkak ni. Kemudian dilanjutkan lagi, waqsid fi masyik bersederhanalah ketika kamu berjalan waghdud min sautik perlahankan suara kamu lunakkan suara kamu ketika mana berbicara inna angkaral aswati la sautul hamir kerana seburuk-buruk suara adalah suara keldai kemudian Allah Subhanahu wa taala masuk pada ayat yang ke-20 sambung lagi pada ayat yang ke yang ke-20 kata Allah azza alam tarau lakum ma fis samawati wa ma fil tidakkah kalian melihat Allah subhanahu wa ta'ala telah menundukkan kepada kalian apa yang ada di bumi apa yang ada di langit tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala kita cuba kaitkan wasiat yang dirakamkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala pada ayat yang ke-18 pada ayat yang ke-19 dengan ayat yang ke-20 ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala seolah-olah ingin menyedarkan kepada kita. Jangan sesekali kamu bersikap sombong. Jangan sesekali kamu bersikap bongkak, ego, angkuh. Kerana sesungguhnya setiap apa yang kamu ada di dunia ini, baik kedudukan, jawatan, rumah besar, keluarga yang hebat dan sebagainya, ianya adalah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sendiri. Sebab tu pada ayat yang ke-20 tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala mengatakan alam tarau anna Allah sakhkhara ma fis samawati wa ma fil ard. Tidakkah kalian melihat Allah Subhanahu wa taala telah menundukkan apa yang ada di bumi, apa yang ada di langit kepada kalian. Maksudnya apa yang kita ada pada hari ini, ianya semuanya lah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah nak ingatkan kepada kita, hakikat apa yang kita dapat pada hari ini, baik dari sudut kedudukan, baik jawatan, kekayaan, rumah besar, kecantikan dan sebagainya, semuanya adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Allah dia ajak kepada kita, supaya kita melihat apa yang kita dapat ini semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu pada ayat yang ke-20 Allah Subhanahu wa taala mengatakan alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard tidakkah kalian melihat sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menundukkan untuk kamu semua apa yang ada di langit dan juga apa yang ada di bumi dan bukan hanya sekadar itu Allah Subhanahu wa taala menyambung wa asbara alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah Bahkan Allah lah juga yang telah mencukupkan kepada kalian nikmat-nikmat yang pelbagai baik nikmat yang zahir ataupun nikmat yang batin. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita lihat dalam diri kita pelbagai nikmat yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada manusia-manusia yang kadang-kadang mereka terlupa bahawa hakikat apa yang mereka miliki itu adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka menyangka bahawa apa yang mereka dapat pada hari pada hari ini adalah datangnya daripada usaha mereka sendiri. Tetapi sangkaan-sangkaan itu tersasar tersilap sama sekali. Kerana kita perlu yakin, kita kena sedar bahawa apa yang kita dapat pada hari ini semuanya adalah datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan kepada kita pada ayat yang ke-20 ini wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Di mana Allah Subhanahu wa ta'ala telah menyempurnakan kepada kalian semua nikmat-nikmat baik nikmat yang zahir ataupun nikmat yang batin. At-Tabari rahimahullah ketika mana beliau mentafsirkan apakah yang dimaksudkan dengan nikmat zahir dan juga nikmat yang batin, At-Tabari rahimahullah datangkan kepada kita beberapa riwayat dan antaranya riwayat daripada Ibn Abbas radhiyallahu taala anhu di mana kata Ibn Abbas nikmat zahir dan juga nikmat batin yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita adalah al-Islam Islam itu sendiri bahkan mujahid rahimahullah beliau mengatakan bahawa nikmat batin dan juga nikmat zahir yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita adalah kalimah la ilaha illallah iaitu kalimah tauhid yang mana rata-rata dalam kalangan kita kadang kadang kita tidak sedar bahawa itu adalah satu nikmat yang sangat besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dan tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini seolah-olah memberikan satu peringatan kepada kita. Supaya jangan sesekali bersikap sombong dan juga angkuh dalam kehidupan kita di dunia ini. Kerana setiap apa yang kita miliki pada hari ini semuanya adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah sendirilah yang telah mencukupkan kepada kita nikmat-nikmat yang kita kecapi pada hari ini. Tetapi tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada di kalangan manusia yang pada hari ini tidak bersyukur dengan nikmat tersebut. Bahkan mereka merasakan bahawa apa yang mereka kecapi itu adalah datangnya daripada usaha mereka sendiri. Kerana itu pada ayat yang ke-20 ini Allah subhanahu wa ta'ala rakamkan Wa minan-nasi may yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala ada sebahagian manusia ada segolongan manusia yang berbantah-bantah tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Sa'di rahimahullah ketika mana beliau mentafsirkan ayat ni kata beliau ada sebahagian manusia yang tidak mensyukuri nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka. Sehinggakan mereka merasakan bahawa nikmat tersebut datangnya daripada usaha mereka sendiri. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala rakamkan keadaan itu dalam surah ini dalam ayat ini kata Allah wa minan nas wa minan nasi man yujadilu fillah bighairi ilmin wala hudan wala kitabimunir. Ada sebahagian manusia, segolongan manusia yang mana mereka itu tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, berbantah-bantah tentang Allah Subhanahu Wa Ta'ala di ilmin tanpa ilmu wala huda tanpa petunjuk wala kitabun munir dan tanpa berpandukan kepada kitab yang menerangi Tuan-tuan hadirin mukminin rahmatillah Allah Subhanahu wa taala sebagian ulama mengatakan alangkah ajaibnya manusia yang macam ini setelah mana mereka dibentangkan dengan adillah burhan bukti dan dalil kehebatan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala tetapi mereka masih lagi berbantah-bantah tentang Allah Subhanahu wa ta'ala dan lebih ajaib lagi apabila mereka membantah-bantah itu tanpa ilmu wala huda tanpa hidayah wala kitabim munir tanpa petunjuk yang nyata sangat ajaib orang yang seperti itu tetapi tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala itulah yang berlaku pada hari ini ada di kalangan manusia yang kadang-kadang lupa terhadap apa yang mereka miliki bahkan mereka berbantah-bantah mereka uh, tidak mensyukuri nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka Al-Baghawi rahimahullah ketika mana beliau mentafsirkan ayat ini beliau mengatakan bahawa ayat ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada An-Nadhar Al ibn Al-Harith kepada Ubay ibn Khalaf kepada Umayyah ibn Khalaf dan ini tuan-tuan antara pembesar-pembesar musyrikin Mekah ketika itu di mana ketika mana Allah Subhanahu wa taala utuskan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa wasallam di tengah-tengah mereka untuk membawa hidayah, untuk membawa Islam, mereka tolak mentah-mentah apa yang didakwahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa wasallam. Sehingga kan mereka itu berbantah-bantah dengan apa yang didatangkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa wasallam, maka lantas Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan ayat ini kepada mereka. Dan sekalipun ayat ini diturunkan kepada mereka, ianya menjadi ibrah juga kepada kita pada hari ini apabila kita membacakan ayat ini supaya jangan sesekali berbantah-bantah dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat yang seterusnya ayat yang ke-21. Allah Subhanahu wa taala rakamkan wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah. Dan apabila diberitahukan kepada mereka iaitu kepada golongan-golongan yang membantah-bantah tentang Allah Subhanahu Wa Taala tadi termasuklah pembesar-pembesar musyrikin yang kita sebutkan tadi An-Nadhar Al ibn Al-Harith, Ubay ibn Khalaf, Umayyah ibn Khalaf dan seangkatan-seangkatan dengan mereka bertiga apabila ditakat apabila dikatakan kepada mereka ittabi'u ma anzal Allah, ikutlah apa yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan kata al-Baghawi rahimahullah Ikutlah apa yang telah Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan benarkan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lantas apa yang mereka katakan? Qalu yang berbantah-bantah tadi mengatakan bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Bahkan kami mengikuti ajaran-ajaran yang telah dibawa oleh nenek moyang kami. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini di antara jawapan yang mengecewakan apabila kita mendengar jawapan daripada mereka. Seolah-olah burhan adillah bukti-bukti dalil-dalil yang telah didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lisan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu seolah-olah seperti mana habuk-habuk yang berterbangan tidak memberikan apa-apa kesan dalam kehidupan mereka. Dakwah yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Semuanya tidak memberi kesan dalam kehidupan mereka Bahkan mereka mengatakan apa yang kami ikut adalah ajaran nenek moyang kami saja. Mereka hanya taklid terhadap ajaran-ajaran nenek moyang yang telah diwarisi daripada nenek moyang mereka sahaja. Tuan-tuan hadirin mukminin dirahmatillah subhanahu wa ta'ala. Allah kemudian menyambung kata Allah awalau kana syaitanu yad'uhum ila adabis sa'ir. Sesungguhnya sebenarnya apa yang mereka ikuti itu adalah syaitan. Di mana syaitan mengajak mereka ke neraka jahannam. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jawapan orang-orang musyrikin ini. Bal ma wajadna 'alaihi aba'ana. Kami sebenarnya mengikuti ajaran-ajaran yang dibawa oleh nenek moyang kami. Jawapan ini begitu mengecewakan kerana seolah-olah seperti mana yang kita sebutkan tadi apa yang telah dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tanda-tanda dalil-dalil bukti yang didatangkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ianya sedikit pun tidak memberikan apa-apa kesan dalam diri mereka tidak memberikan apa-apa kesan dalam dalam hati mereka dan tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kata Al-Hafiz Ibn Katsir rahimahullah ketika mana beliau mentafsirkan ayat ini mereka tidak memiliki apa-apa hujah melainkan mengikuti ajaran-ajaran yang ditinggalkan oleh nenek moyang mereka sahaja dan ada satu pengajaran tuan-tuan yang sangat penting yang perlu untuk kita ambil daripada ayat ini di mana Islam adalah agama hujah adillah di mana Islam bukan agama ikut-ikutan kita tidak boleh ha? melaksanakan ataupun mengikuti ajaran Islam dalam keadaan kita ikut-ikut kan Islam ini adalah agama adillah agama burhan agama yang mendatangkan kepada bukti sebab itu Allah Subhanahu wa ta'ala utuskan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada kita dan bawakan dalil-dalil bukti-bukti yang nyata dan jelas untuk kita mengikuti petunjuk tersebut tetapi tuan-tuan orang-orang musyrikin mereka mengatakan bahawa kami hanya mengikuti apa yang telah ditinggalkan oleh nenek moyang kami sahaja. Dan tuan-tuan, jawapan ini kadang-kadang kita juga terdengar berlaku juga pada hari ini. Ketika mana kita mengajak seseorang kepada kebenaran, inilah kebenaran kita datangkan hujah, kita datangkan dalil dan sebagainya. Apa yang mereka katakan? Kami hanya ikut nenek moyang yang telah kami buat. Nenek moyang yang, yang nenek moyang kami yang buat macam ni, takkan mereka salah dan sebagainya. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang kita sebutkan tadi, Islam adalah agama hujjah. Nenek moyang ataupun orang-orang yang terdahulu daripada kita, apa yang mereka lakukan kalaulah di sana ada kesilapan, kita minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mereka. Kita mengambil pendekatan Al-Quran sebagaimana kata Allah Subhanahu wa taala, "Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman." dan kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan keampunan kepada mereka. Mungkin kerana, mungkin ketika itu mereka melakukan satu perkara tanpa ilmu dan sebagainya, maka kita doa agar Allah Subhanahu wa taala memberikan keampunan kepada mereka. Tetapi menjadi satu kewajipan kepada kita. Sekiranya pada hari ini telah pun dibentangkan hujah kepada kita, dibentangkan dalil kepada kita untuk kita mengikuti kebenaran. Sami'na wa ata'na kami dengar dan juga kami taat setiap kebenaran-kebenaran yang telah diberikan oleh oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lisan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jangan jadi seperti mana orang-orang musyrikin Mekah di mana mereka walaupun telah pun dibentangkan hujah, dibentangkan dalil, dibentangkan burhan dan sebagainya, mereka masih lagi mengikuti warisan-warisan daripada nenek moyang mereka dan hanya memberi memberi alasan memberi alasan-alasan alasan untuk tidak mengikuti petunjuk untuk mengikuti, untuk tidak mengikuti kebenaran yang telah didatangkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya rasa cukup kuat sekadar itu untuk tengah hari ini insya-Allah. Jadi insya-Allah selepas ni kita selepas ini tuan-tuan akan lihat lagi tafsiran-tafsiran yang lain untuk ayat-ayat seterusnya dan ayat ini sangat menarik ataupun surah ini sangat menarik tuan-tuan untuk sama-sama kita ambil pengajaran insya-Allah. Jadi tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, cukup sekadar ini saya tangguh dahulu uh, kuliah Zuhur kita pada tengah hari ini dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.